Okay, class. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So today we are going to continue our lesson subtopic 10.3 sound intensity. Okay, before kita masuk sound intensity, kita akan tengok dahululah sedikit berkenaan dengan sound wave ni kan. Sebab hari tu kita hanya belajar progressive wave kan. So ni adalah apa? Sound wave, iaitu gelombang bunyi. So gelombang bunyi ni adalah combination of mechanical and longitudinal wave. Sound wave cannot show the effect of polarization. Sound wave travels instead of compression and rarefaction series of the medium, and the distance between the two center of the compression or rarefaction represent one wavelength. Okay, so ni adalah orang kata pengenalan lah, okay, berkenaan dengan sound wave lah sebelum kita masuk kepada topik sebenar, iaitu sound intensity. Okay, so dia bagi tahu kat sini there are two type of sound wave. Ada dua jenis, progressive and stationary. Speed of sound is not depend on the pressure and density, but value of the speed depends on the temperature of the air. Okay, so speed of sound is V directly proportional dengan set temperature. So ni adalah relationship antara speed of sound and temperature. Okay, so kita masuk kepada sifat-sifat gelombang bunyi ataupun properties of sound wave. So dalam sound wave dia ada pitch. Okay, kita pernah dengar kan pitching-pitching, kalau orang nyanyi ke apa kan ada pitching kan. So ni pitch adalah property of sound that characterize highness or lowness of the tone to an observer. So yang kita dengar bunyi tu tinggi ke rendah. So tinggi rendah bunyi tu adalah pitch. Okay, so pitch directly proportional dengan frequency lah. Okay, makin tinggi frequency makin tinggi pitch lah. Okay, the speed of sound wave adalah 340. So ni adalah general speed untuk sound lah sepatutnya. Tetapi kalau dalam soalan tu kita kena baca lah, kadang dia bagi speed untuk sound tu lain. So bergantung kepada soalan lah. Kalau ikut general dalam bukunya 340 meter per second lah speed untuk sound. If the pitch increases, hence the frequency also increases. Yelah, sebab pitch directly proportional dengan frequency. But the wavelength will decrease. Kenapa wavelength will decrease? Dia tengok kat mana? Dia tengok menggunakan formula V is equal to F lambda. So ni adalah orang kata apa? Dia punya formula untuk speed of wave. So V ni speed lah kan? V ni speed of wave. F ni frequency lah kan, ni wavelength lah lambda, wavelength. So V directly proportional dengan frequency. So V increase, frequency increase, atau frequency increase, V increase. Tapi lambda tu akan decrease lah. Okay, kalau dalam kes ni lambda ni kena constant lah. Okay, kalau dalam kes ni lambda kena constant. Tapi kalau frequency dengan lambda, kalau kata kita V sama juga dengan F lambda, kita jadikan V ni constant, maka kalau F ni increase, lambda akan decrease. Okay, dengan syarat V constant lah. Okay. Okay, so yang ni masih lagi information. Lowest pitch yang manusia boleh dengar adalah 20 Hz. Highest pitch yang manusia boleh dengar adalah 20,000 Hz. Okay, lebih daripada tu pecah telinga. Okay, fundamental frequency. Okay, dalam mana-mana sound wave, dia ada satu yang paling low frequency dipanggil fundamental frequency. So fundamental frequency ni adalah yang paling lowest. Okay, dia punya bunyi tu, dia punya pitch dan frekuensi tu paling rendah lah. Itu dipanggil fundamental frequency. Selepas daripada fundamental frequency, itu dipanggil overtone. Okay, overtone selepas fundamental dipanggil first overtone. Selepas first overtone, second overtone, third overtone, fourth overtone, macam tu lah. Okay,
So dia yang pertama sekali ni mesti fundamental. Lepas tu baru first overtone macam tu. Okay, kemudian dia dalam bunyi ni juga, gelombang bunyi dia dipanggil harmonics. Dia ada satu terms yang dia panggil harmonics. Okay, harmonics ni adalah sebenarnya frekuensi. Okay, frekuensi apa? Fundamental frekuensi darab dengan berapa banyak yang fundamental frekuensi tu ada dalam instrumen muzik tersebut lah. Okay. So dia kata kat sini harmonik tu sebenarnya adalah frekuensi which are multiple dengan fundamental frekuensi lah. Okay. So kita darabkan frekuensi, fundamental frekuensi tu dengan berapa banyak bilangan dia di dalam instrumen muzik tersebut lah. Dan dia akan dinamakan sebagai harmonik. So harmonik ni ada dua jenis sahaja, iaitu all harmonik dengan odd harmonik. Kalau all harmonik, first harmonik adalah fundamental mode. Second harmonik adalah first overtone. Third harmonik adalah second overtone. Fourth harmonik adalah third overtone. Okay, dan awak perhatikanlah dia punya nombor kat sini. Kalau all harmonic, dia akan start dengan 1, 2, 3, 4. Okay, dia punya darab kat depan ni, darab dengan fundamental. F note ni fundamental tadi. Okay, sedangkan odd harmonic, dia akan mula dengan 1, 3, 5. Tu semua nombor-nombor yang ganjil, odd lah. Okay, jadi hasil darab untuk harmonic dia adalah, kalau fundamental tu satu lah, satu. Kalau first overtone dia dah jadi tiga, sebab dia satu, tiga, lima, tujuh. Okay, walaupun nama overtone dia sama, tetapi hasil darab frekuensi ni berbeza lah kalau awak tengok eh. So, awak perhatikan hasil darab frekuensi untuk odd dengan all harmonic. Okay, so tengok mengikut soalan lah berkenaan all harmonic ataupun odd harmonic. So, penting lah eh. Ya, yang ni penting. So study yang ni. Okay, kemudian masih lagi dia punya properties ataupun sifat-sifat sound wave. So dalam sound wave juga ada satu lagi terms yang dinamakan quality of tone ataupun timbre. Okay, timbre ni adalah quality of tone. Maksudnya dia adalah apa, property of sound yang membolehkan kita membezakan antara jenis-jenis alat muzik tu. Okay, so bila kita dengar sound tu, kita boleh tahu, okay, ni sound daripada gitar, okay, ni sound daripada piano, ni sound daripada viola. So kita macam boleh tahu, walaupun tu muzik yang sama ataupun pitch yang sama, kita boleh kenal ini adalah bunyi daripada alat muzik yang mana satu. Okay, dia adalah quality of bunyi tersebut lah. Okay. Okay, so satu lagi dia punya terms adalah loudness. Okay, kebisingan dia. Loudness adalah sensation of sound perceived by listener. Factor effect to the loudness or sensitivity of the ear. Kalau telinga kita ni jenis tak dengar, tak dengar lah juga kan. Sound intensity and sound pitch. Okay, so ni adalah factor-factor yang affect the loudness lah. Okay. Okay, ni contoh-contoh soalan berkenaan dengan harmonik. Okay, so awak boleh tengok lah ni contoh soalan dia berkenaan harmonik, first harmonik, second harmonik, third harmonik. Okay, so ni soalan dia. Okay, kita masuk kepada yang kita nak tengok daripada awal tadi lah, iaitu sound intensity. Okay, sound intensity, kita tengok definition dulu. So sound intensity adalah rate of sound energy flow across unit area perpendicular to the direction of sound propagation. So ni adalah definition dia lah. Okay, ataupun matematiknya adalah energy bahagi dengan time darab dengan area. Okay, energy bahagi time darab area ataupun power bahagi dengan area. Okay, ada dua lah formula untuk intensity, sama ada energy over time darab area ataupun power over area. So intensity adalah skala kuantiti
unit dia watt per meter square. Okey. So ni adalah faktor yang mempengaruhi sound intensity. So sound intensity dipengaruhi oleh amplitude dan distance. Macam mana dia mempengaruhi? Intensity of sound is directly proportional to the squared amplitude. Tadi oh, kena hati-hati sikit tau. Tengok eh, kalau formula yang ni A bukan amplitude tau, ni area. Ni formula dia area bukan amplitude. Tetapi di sini dalam formula ni area tau. Di lain. Tapi sini adalah amplitude. A ni adalah amplitude pula. Ni amplitude. So jangan orang kata jangan confuse. Okay. Satu lagi, sound intensity adalah directly proportional dengan 1 over R squared. Okay. Ataupun pendeknya bila kita gabung dia akan jadi I directly proportional dengan A squared inversely proportional dengan R squared. Okay, boleh ingat eh. So, factor yang influence sound intensity ada dua, iaitu amplitude dengan distance. Amplitude squared directly proportional dengan intensity dan distance squared adalah inversely proportional dengan sound intensity. Okay. Yang ni is constant. Okay, so ni graf-graf pun hafal lah graf ni. I against R squared graf macam ni. I against 1 over R squared. Sebab tadi kat I is, orang kata I is directly proportional kan. That's why lah graf dia dapat straight lah graf dia. Kemudian I is directly proportional dengan A squared tadi kan. That's why graf dia pun straight lah. Yang ni kan. So tengok graf dia kena tahu lukis lah. Okay, so sampai situ dulu kita tengok soalan. Okay. Soalan tutorial nombor 6. Nombor 6 eh. Bukan nombor 6, nombor 7. Okay, yang 7 eh. Nombor 7, in figure 10.4, 120 mW of sound power passes perpendicularly through the surface level 1 and 2. The surface area dia adalah 400 decimeter squared. And A2 adalah 1200 decimeter squared. D2 deci eh. Deci 10 kuasa. 10 kuasa negatif 3 kan. Kita 10 kuasa yang itu 2. Cuba check balik. Determine the sound intensity at each surface. So soalan dia nak sound intensity. So dia nak I lah. Okay, kita tengok jalan kerja. Okay, nombor 7. Nombor 7. Okay, so ni jalan kerja nombor 7. A1 formula untuk untuk sound intensity adalah, dia ada dua tadi kan formula dia. Kita ambil formula yang kedua lah sebab kita ada dia punya maklumat, iaitu P dengan A1 kan. Dia bagi kita power dengan area kan. Okay, so DC tu adalah 10 negatif 2 eh. Kenapa kita garap dengan 10 negatif 2? Sebab dia bagi area tu 400 decimeter squared. So DC tu tukar kepada meter, garap dengan 10 negatif 2 lah. Okay, kemudian dia pun dah bagi power tu. So kita terus masukkan dalam formula lah.
iaitu P over area 1 dan P over area 2. Masukkan nilai dan kita akan dapat intensity untuk area 1 dan intensity untuk area 2. Okey, unitnya adalah watt per meter square. Okey, so cikgu rasa tu sajalah dahulu sebab jap tu saja ke? Yang ni adalah ini tak baca lagi kan? Fundamental ni. Nombor 9. Ini tak baca lagi. Ini 10.4. Sekejap eh, cikgu tengok 10.4. Tengok. So tu sahajalah sebab 10.4 tak belajar lagi. Okay kelas. Thank you.